Cintai Nabi. Semua bersedia. Habis je nanti, cepat-cepat masukkan prop food. Okey. Roger. 10 minit lagi nak mula. La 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 la. La. Nabi sayangkan kita. Nabi sayangkan kita. Ke? Iya. Nabi sayangkan kita. Ha. Ish, Indra ni. Maaf, Abang. Sabar. Tak lambat. Okey. Bye, Ayah. Bye, Nuru. Wah, ramainya orang. Murid-murid, ambil tempat masing-masing. Ha. Ha, jom. Ha. Dah nak mula dah. Cepat, cepat. Ayuh. Amin. Okey, ya, semua? Ha. Dan showtime. Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan. Selamat datang ke pementasan terhebat abad ini. Bagi memperingati Nabi kita, Salam School mempersembahkan Cinta Nabi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu wassalam. Takbir! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Pada 20 Ramadan 8 Hijrah berlakunya peristiwa Fathu Makkah. Kaabah dijadikan kiblat semua panggil macam mana? Ha? Panggillah guna loceng. Ding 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 ding. Guna trompet lah. Papa. Pada ketika itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Hai Bilal, berdirilah. Panggillah orang untuk solat." Bilal diarahkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk naik ke atas Kaabah dan melaungkan azan. Bilal? Kenapa Bilal? Tak tahu. Siapa pula nak jadi Bilal? Allah. Dah masuk waktu. Dah. Tak nak main dah. Oma, jom. Jom main lagi. Jom. Yeay. Ih, nak tengok. Jom solat. Kejap. Okey, kat sini kalau boleh, saya nak lampu dia berubah-ubah warna ikut cerita. Cikgu, sekarang dah. Sekejap ya, Sufi. Lisa, nanti yang ni letak kat tepi. Yang tu letak kat tepi ni lah. Sayyidina Abu bukanlah lain. Kawan-kawan, jom kita solat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hah? Bilal. Kerana keikhlasan hatinya melaungkan azan bersungguh-sungguh dengan niat untuk mengajak semua orang menunaikan solat kerana Allah Ta'ala, Bilal dilantik oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi muazzin yang pertama. Roger. Sahabat pengasih dan
Rasulullah. Agama Islam berjaya disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedia dan diterima semua secara terang-terangan. Okey, sekarang. Baik. Yang hidup pasti akan kembali kepada Maha Pencipta. Wafatnya seorang rasul tercinta, kekasih Allah yang esa. Kami rindu, rindu, rindu. Kami rindu, ya Muhammad. Kami rindu, rindu, rindu. Rindu, ya Muhammad. Izinkan ku bawa diri, tugas sampai di sini sejak kekasihku pergi bertemu Ilahi. Takkan ku kembali lagi. Setelah sekian lama, Bilal meninggalkan Madinah. Suatu hari, Bilal telah bermimpikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah. Bilal segera berangkat ke Madinah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah. Itu suara Bilal. Pasti ada Rasulullah. Bilal, Rasulullah dah kembali. Bukan. Itu hanya Bilal. Ashhadu anna Muhammad. Ya Allah, maafkan aku. Mendengar suara Bilal membuatkan mereka rasa Rasulullah ada bersama. Tidak pernah sedetik pun Rasulullah tidak rindukan kita. Baginda sentiasa sayangkan kita. Sayang.